Ketua Setiausaha Kementerian Kewangan Tan Sri Dr. Muhammad Irwan Seri Gabdullah berkata lebih 2 juta produk akan dipantau di seluruh negara apabila GST dilaksanakan. Menurut beliau, kementeriannya telah meluluskan permintaan perdagangan dalam negeri, koperasi dan kepenggunaan 472 kaki tangan baru bagi aktiviti penguatkuasaan di 222 kawasan parlimen. Jawatan Kuasa Pemantauan GST telah ditubuhkan untuk memastikan pelaksanaan lancar sistem cukai baru dan lebih daripada 10,000 produk akan dipantau di setiap kawasan apabila GST dilaksanakan kelak. This is where you know we request KPDNKK to be more stern and firm and take action against those who are profiteering and bring them to you know court and charge them you know. So this firm action will deter those who are you know taking advantage of GST to increase the price. Beliau juga berkata mengenai portal kementerian yang baru adalah dinamik, contemporary dan kaya dengan maklumat dilengkapi dengan ciri-ciri keselamatan terkini. Portal Satu Pekeliling Perbendaharaan Pusat Pengurusan Kewangan Sektor Awam telah dikemaskini untuk menjadi lebih mesra pengguna.